Sementara itu, pertemuan di antara Sime Darby dengan Kelantan menyaksikan kedua-dua pasukan terikat satu sama dalam perlawanan suku akhir pertama. Kedua-dua gol terhasil di penghujung babak pertama perlawanan. Pada minit ke-45, Kelantan berjaya di depan untuk mendalui 1-0 hasil jaringan Erwin Carrillo. Bagaimanapun, hanya seminit diperlukan Sime Darby untuk menghukum kealpaan pertahanan The Red Warrior. Tandukan Nemanja Vidakovic menyaksikan Karofami Cikmat terpaku di gawang TRW. Kedudukan satu sama kekal hingga tamat perlawanan. Perlawanan timbal balik suku akhir kedua akan berlangsung di Stadium Sultan Muhammad IV, Kota Baru, 21 April depan.